啊，就这样。FH 88个钟啊，人都不干 FH 能不能啊，两个五人都 new FH 88个钟13,000cc 440kuasa kuda Pasir Pekan Changlun. Not in the mood to rush. Oh, baru tu dia tu. The condition tu. Pelik dah BNP baru. Plug and play, you know. Northern Hook on time transport solution. Oh, bayo eh abang on time eh. Halangan di jalan raya kita tak tahu. Deadline dia lo. Ada satu company yang abang ingat. Kira nama company tu transport company tau, syarikat lori. Syarikat tu ada lagi orang sana ni, tapi dia dah tukar nama. Dia tukar sikit lah, bukan tukar nama. Nama company tu malam boleh jalan. Tak tahu enterprise ke sini berhad, tapi nama company tu malam boleh jalan. Jadi maksud dia tu, lori ni kebiasaan si barang pada hari ni, macam contoh nak jalan ke Kuala Lumpur, malam lagi jalan lah. Dia pergi ambil. Ayat tu dijadikan nama company. Malam boleh jalan. Jadi mana kami meluah, oh, abang kira siang-siang tak ada jalan lagi, oh, malam boleh jalan. Daripada dia tersengih-sengih lah kan, bila jam lawak macam tu kan. Tahun 90-an lah masa tu. Kemudian lama kelamaan abang tengok nama tulisan malam boleh jalan di puli lori tu dah tak ada. Dia pun tukar menjadi MBJ Co-Loaders. Sedang berat. Lama-lama dia pun rasa makin pelik kot no. Masa buat tu orang kata fikir seminit. Masa mendaftarkan nama tu sekali lama-lama pun tak pelik kot. Tukar jadi MBJ Co-Loaders. Tak tahu ada lagi ke tak ada, tapi abang rasa ada lagi lori company tu. Cuma tu lah nama dia lah ni, MBJ Co-Loaders tu lah. G380. Ngadap kata lagi tu lah. Matahari petang.
di Rabaul, no? Buat yang baru. Jauh lori tu. Tengok macam MAN kan? Macam MAN TGX. Ya, betul. Tapi yang tu bukan MAN lah. Yang tu ERF. Dia buatan United Kingdom. Dia ni ditanya ERF ni. Nak ditanya. Dia ni macam under license lah daripada MAN. Maknanya dia ambil body shell dan juga kira senang kata dia ambil lori MAN lah. Saya bubuh dia punya je nama macam tu lah. Sebiji lah. Kalau kita tengok tu memang sebiji lah. Tak ada apa yang beza. Di dalam tu abang tak pasti lah kan. Di dalam abang tak pasti lah. Sebab abang sendiri pun tak pernah pandu lori model tu. Tapi kira dia di luar tu memang sebiji lah. Sama orang yang ni kan. Apa tengok kan. Tengok orang belakang macam apa? Macam Mercedes-Benz SK kan? Tapi lori tu buatan China. Nama dia Wuhan. Bukan ikan Wuhan tau.